بنسب السلاطين الظلمة وأعوانهم دون نسب الدين والعلم. Ujub dengan nasab yang terhormat sehingga sebahagian mereka mengira akan selamat dengan kemuliaan nasab keturunannya dan keselamatan nenek moyangnya. Sebahagian mereka menkhayalkan bahawa semua makhluk menjadi pendukung dan budaknya, yakni hambanya. Dia ada terjemahan yang jatuh ni. Kalau tengok dalam bahasa Arabnya, al-'ujbu bin nasab as-salatin al-zalamah wa a'wanihim duna nasab ad-din wal ilm. Bukan dengan nasab agama dan juga ilmu. Jadi ujub yang tercela ni adalah rasa kagum, rasa bangga dengan semata-mata nasab. Yang keempat ni kita dah baca ke belum dah? Belum lagi Ustaz. Ya? Belum lagi Ustaz. Yang keempat ni belum? Belum. Okey. Tadi anda baca yang kelima, yang keempat. Wal ujbu bin nasab syarif hatta yazunnu ba'duhum annahu yanju bi syarafi nasabihi wa najati abaihi wa annahu maghfurun lahu. Yang keempat, ujub dengan nasab yang terhormat sehingga sebahagian mereka mengira akan selamat dengan kemuliaan nasab keturunannya dan keselamatan nenek moyangnya. Sebahagian mereka menkhayalkan bahawa semua makhluk menjadi pendukung dan budaknya, yakni hambanya. Tetapi penyakit ini adalah mengetahui bahawa terapi penyakit ini, cara mengubati penyakit ini adalah mengetahui bahawa jika ia menyalahi perbuatan dan akhlak nenek moyangnya dan mengira bahawa ia akan disukai dengan mereka, dengan sebab mereka, maka sungguhnya ia bodoh. Jadi walaupun nenek moyang kita dulu soleh, walaupun nenek moyang kita dulu hebat, kalau kita tidak hebat, maka itu tidak akan beri apa-apa kelebihan pada kita. Sebagaimana dari segi kemajuan, ketamadunan, Islam itu agung dulu, umat Islam itu agung dulu, hanya tinggal keagungan saja. Apabila umat Islam pada hari ini tidak lagi melakukan perkara yang betul, tidak lagi bersungguh-sungguh dalam segala hal, termasuk dalam urusan agama, maka mereka tidak lagi mewarisi keagungan tersebut. Jadi menganggap kemuliaan itu semata-mata pada nasab, keturunan orang dulu-dulu, itu semua adalah anggapan yang terbit daripada kejahilan, kata dia. Tetapi jika meneladani nenek moyangnya, maka hendaknya mengetahui bahawa nenek moyangnya tidak pernah ujub. Bahkan mereka senantiasa merasa khawatir terhadap diri mereka. Jadi kalau kita nak contohi nenek moyang kita dulu, generasi salafus salih dulu, mereka tidak ada ujub. Mereka tidak pernah bersembang mengangkat diri sendiri. Sebab itu bila kita baca sirah para sahabat, salafus salih, imam-imam mujtahidin, dan tokoh-tokoh besar umat ini, mereka tidak pernah mengangkat diri sendiri. Sebaliknya mereka sentiasa dengan tawaduk. Yang mengangkat mereka adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana dalam satu hadis, Nabi SAW bersabda, "Man tawadhu'a lillahi rafa'ahu Allah." Barang siapa yang tawadhu', merendah diri lillahi, kerana Allah, rafa'ahu Allah, Allah akan mengangkatnya. Mereka mulia, jadi generasi terdahulu, mereka mulia kerana ketaatan, ilmu dan sifat-sifat terpuji, bukan dengan nasab. Hendaklah dia mencari kemuliaan dengan apa yang membuat mereka mulia. Jadi kalau kita nak meniru mereka, mana meniru sebab dipanggil.
bukan hanya kita menyebut-nyebut nasab. Jadi kita baca sejarah mereka, kenapa mereka mulia, jadi kita meniru mereka, kita pun akan dikurniakan kemuliaan yang sama. Orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat pun memiliki kesamaan nasab dengan mereka. Dan mereka adalah makhluk Allah yang lebih buruk ketimbang anjing dan lebih hina dari babi. Jadi kalau semata-mata nasab, orang dulu macam Fir'aun pun raja hebat pada zaman dulu, tapi lebih hina di sisi Allah Ta'ala daripada haiwan lagi. Inna syarad dawab indallah alladhina kafaru. Sungguhnya seburuk-buruk haiwan yang melata di atas muka bumi ini di sisi Allah adalah orang-orang yang kufur. Jadi, dan orang kufur ini tidak terkecuali daripada yang mempunyai kedudukan dulu. Mana memerintah, yang memiliki nama sebagai pemerintah yang agung. Tapi di sisi Allah Ta'ala mereka hina, lebih hina daripada binatang lagi. Jadi apakah kita mengingini kemuliaan yang sebegitu? Jadi sebab itu, bila kita mencari kemuliaan, maka carilah kemuliaan yang sebenar, iaitu meniru ataupun berbangga dengan iman dan juga amal saleh, bukan dengan nasab. Oleh sebab itu Allah berfirman, wahai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan. Yang tidak ada perbezaan nasab. Kerana asal-usul kamu semua adalah sama, iaitu daripada Adam dan juga Hawa. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Jadi semua kita, dari sudut fizikal, dari sudut ragam dan jiwa. Jadi sebab itu di sudut tubuh ni tidak menggambarkan kemuliaan apa-apa. Sebab kita daripada biologi, dari segi biologinya kita daripada sama saja. Jadi yang menjadi kebanggaan sepatutnya adalah dari segi jiwa. Dan itu disebut oleh Allah dalam banyak tempat dalam Quran. Wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha qad aflaha man zakkaha. Sungguhnya berjayalah orang yang menyucikan jiwanya. Wa qad khaba man dassaha. Dan rugilah orang yang mengotorkan jiwanya. Dan Allah mengisytiharkan, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Dan takwa itu adalah sifat jiwa. Dan takwa itu adalah sifat jiwa, sifat hati, sifat roh, dan juga sifat daripada intelek. Berfikir sebagaimana orang bertakwa. Sebab itu Nabi bila sebut takwa, Nabi tunjuk kepada dada, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Takwa di sini, kata Nabi. Takwa di sini. Jadi sebab itu, dengan jiwa yang bertakwa itu, maka menampilkan perilaku, cakapan, perlakuan-perlakuan yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, dan perkataan syiar-syiar Allah ini adalah semua perkara yang menggambarkan seorang itu adalah orang yang taat kepada Allah. Sama dari segi tubuh, sama dari segi pakaian, sama dari segi tempat dia, mana tempat yang dia agungkan, ya. Dan juga objek-objek ataupun pelambangan-pelambangan yang dia agungkan, itu semua ada kaitan. Bila ada kaitan dengan dengan Allah dan Rasul saja, maka dia agungkan. Maka itu datang daripada taqwal qulub, ketakwaan dalam hati dia. Kemudian oleh itu Allah berfirman lagi, kemudian Allah menyebutkan manfaat nasab. Dan kami menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku supaya kamu saling kenal mengenal. Jadi tujuan nasab ni tidak lebih daripada itu. Supaya dengan Allah jadikan nasab yang berbeza itu, kamu saling berta'aruf. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Lita'arafu. Sekadar itu saja. Dan kemudian Allah menyebutkan, selanjutnya Allah menyebutkan bahawa kemuliaan adalah dengan taqwa, bukan nasab. Iaitu dalam ayat yang sama.
In akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah yang paling bertakwa. Itu semua tadi ayat yang sama, surah Al-Hujurat ayat 13. Adalah ayat yang sama. Ketika ditanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapakah yang paling cerdas? Dalam bahasa Arabnya man akramun nas, man aqyasun nas. Lam yakul man yantami ila nasabi, walakin qala akramuhum aktsaruhum lil mauti dzikran wa asyaduhum lahu isti'dadan. Jadi bila Nabi ditanya tentang orang yang paling mulia, orang yang paling cerdas, yang paling cerdik, baginda tidak menyatakan orang yang bernasab kepadaku, tetapi baginda bersabda akramuhum aktsaruhum lil mauti dzikran wa asyadduhum lahu isti'dadan. Orang yang paling mulia itu adalah orang yang paling banyak mengingati kematian dan paling siap menghadapinya. Menghadapi kematian. Ini semua berkait dengan jiwa yang bertakwa. Hanya orang bertakwa saja yang senantiasa mengingati kematian, dan hanya orang bertakwa saja yang membuat persiapan untuk menghadapi kematian. Hadis ini akhrajahu Ibnu Majah duna qawlihi wa akramun nasi wa huwa bihadha ziyadah inda Ibni Abi Dunya. Hadis ini direkodkan oleh Imam Ibnu Majah, namun tanpa ungkapan akramun nas. Akramun nas. Wa huwa bihadha ziyadah, tambahan lafaz akramun nas yang inda Ibni Abi Dunya. Direkodkan oleh Ibnu Abi Dunya, salah seorang muhaddisin juga, tapi tidak semasyhur imam-imam yang 6. Jadi mengikut Sunan Ibn Majah, soalannya adalah berkait dengan akhirun nas. Siapakah yang paling cerdik? Maka dijawab oleh Nabi, orang yang paling cerdik adalah orang yang paling banyak mengingati mati. Ayat tersebut di atas diturun ketika Bilal azan pada hari penaklukan Mekah. Ayat tersebut di atas turun ketika Bilal melaungkan azan pada hari penaklukan Mekah. Dan Bilal ni adalah bekas hamba. Lalu Al-Harith bin Hisham, Suhaib bin Amir dan Khalid bin Usaid berkata, budak hitam ini mengalunkan azan di atas Kaabah. Jadi mereka menimbulkan satu kepelikan lah. Bagaimana seorang hamba dahulunya, kemudian hamba pula negro, hitam, mana bangsa bagi orang Arab pada zaman jahiliah, orang kulit hitam ni adalah bangsa, kalau tidak hamba sekalipun, dia adalah bangsa berada di kelas bawahan. Tiba-tiba dia boleh naik atas Kaabah, kemudian melaungkan azan. Ini ketika pembukaan Mekah. Ini Mekah jatuh di bawah kekuasaan Islam. Jadi mereka melahirkan perasaan pelik. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Bukan orang yang kulitnya cerah ataupun orang yang dahulunya dia adalah bukan hamba. Maknanya di sisi Allah tidak melihat semua itu. Jadi Allah hanya melihat ketakwaan. Nabi SAW juga bersabda, sesungguhnya Allah telah menghapuskan kesombongan jahiliah. Kalian semua adalah anak keturunan Adam, sedangkan Adam diciptakan daripada tanah. Sama ada kamu kulit putih ke, kulit hitam ke, kamu tuan ke, kamu hamba ke, hakikat kamu dari sudut biologinya, dari sudut tubuhnya sama saja, iaitu datang daripada air mani yang bercantum benih lelaki, benih perempuan. Dan kalau melihat dari sudut lebih jauh lagi, kamu semua daripada Adam dan juga Hawa.
Diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan At-Tirmizi, ia menghasankan. Ketika firman Allah ini turun, dan berilah peringatan kepada kerabat-kerabatmu yang terdekat. Wa anzir ashiratakal aqrabina. Surah Syu'ara 214. Nabi memanggil mereka keluarga demi keluarga sambil berkata. Hatta qala. Nabi memanggil mereka sehingga di hujungnya Nabi menyebutkan. Setelah Nabi memanggil mereka, lalu Nabi bersabda. Ya Fatimatu bintu Muhammadin. Ya Safiyatu bintu Abdul Muttalib. Ammatu Rasulillah ya'mala li anfusikuma fa inni la aghni ankuma minallahi syai'a. Wahai Fatimah binti Muhammad. Jadi anak baginda Nabi sendiri. Wahai Safiyah binti Abdul Muttalib. Anak kepada datuk Nabi. Iaitu mak benakan Nabi lah. Mak saudara Nabi. Bibi Rasulullah SAW. Ibu penakan, mak penakan Rasulullah. Beramallah untuk diri kalian, kata Nabi. Karena sesungguhnya aku tidak bisa memberikan apa-apa kepada kalian berdua di hadapan Allah. Walaupun kamu anak, walaupun kamu ibu saudaraku, tapi kamu di akhirat bergantung kepada amalan kamu sendiri. Tidak berguna nasab pada ketika itu. Dan ini menepati firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Dalam surah Al-Mudaththir. Allah SWT menyebutkan kullu nafsin bima kasabat rahinatun. Yang tiap-tiap diri jadi tembusannya ialah apa yang dikerjakannya, bima kasabat. Tiap-tiap diri tembusannya adalah bima kasabat, apa yang dia kerjakan. Apa yang dikerjakan sama ada baik, amal baik ataupun buruk, itulah yang akan menyelamatkan dia, akan menebus dirinya, menjadi tebusan bagi dirinya di akhirat nanti. Sama ada dia memiliki sesuatu untuk syurga ataupun dia akan dihukum oleh Allah dalam neraka. Ini semuanya berkait dengan amalan. Amalan dia itulah yang akan yang akan dinilai atau menjadi aset dia untuk dia berada dalam syurga ataupun dia akan dihukum oleh Allah pun dengan amalan juga. Barang siapa telah mengetahui hal ini dan mengetahui bahawa kemuliaannya bergantung kepada ketakwaannya dan bahawa tradisi nenek moyangnya adalah tawaduk. Mana nenek moyang kita dulu, orang Islam dulu, tradisi mereka adalah tawaduk. Maka adalah ia meneladani ketakwaan dan tawaduk mereka. Jika tidak, maka berarti dia merosakkan nasabnya sendiri dengan bahasa realitasnya. Ya, sekalipun ia bernasab dengan kepada mereka. Walaupun nasab yang baik. Tapi jika sekiranya kebanggaan dia bukan hanyalah pada nasab itu saja, tidak menjaga ketakwaan, maka itu kata dia sebenarnya merosakkan dirinya. Menasab itu merosakkan dirinya kerana dia menjadi orang yang sombong. Al-Khamis, yang kelima, ujub dengan nasab para penguasa yang zalim dan para pendukung mereka. Bukan nasab agama dan ilmu. Ini merupakan puncak kebodohan. Makna kalau tadi dia kekaguman pada diri sendiri dengan sebab nasab secara umum. Nasab maknanya orang yang mulia, orang yang baik lah. Dia bangga dengan nasab orang yang baik, keturunan-keturunan yang baik. Dan kali ini pula lebih berbahaya kerana dia berbangga dengan nasab orang yang tidak baik. Maknanya dia berbangga kerana dulu dia adalah keturunan Fir'aun contohnya. Yang dulu ni dia bangga kerana dia adalah keturunan raja-raja. Padahal raja-raja yang menjadi keturunan dia itu adalah raja yang zalim.
yang tidak baik. Maka ini kata dia adalah kebodohan yang sangat-sangatlah merupakan puncak kebodohan. Karena berbangga dengan nasab yang tidak baik, nasab yang zalim. Terapinya adalah merenungkan tentang berbagai kehinaan mereka dan tindakan-tindakan kezaliman mereka terhadap para hamba Allah, kerosakan yang mereka lakukan terhadap agama Allah dan bahawa mereka adalah orang yang dimurkai oleh Allah. Jadi dia kena renung, untuk apa dia berbangga dengan mereka yang zalim, padahal mereka yang zalim itu telah melakukan kerosakan dan juga dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jika Allah menyelamatkan, dia hendaklah dia merenung bahawa jika Allah menyelamatkan anak-anak keturunan orang zalim dari kezaliman mereka, maknanya sekarang ni dia kena renung bahwasanya Allah tidak binasakan dia bersama dengan mereka dulu. Dan Allah ataupun sekurang-kurang dia merenung bahawa dia sekarang ni walaupun anak cucu kepada raja-raja yang zalim, tapi Allah tidak lagi mentakdirkan mereka melakukan kezaliman. Anak-anak cucu tidak lagi zalim walaupun dulu datuk nenek moyang zalim. Maka merupakan kewajipan mereka untuk bersyukur. Itu pun dia kena sambut dengan kesyukuran. Syukur, ya Allah, kerana Engkau tidak jadikan kami melakukan kezaliman yang sama macam datuk nenek moyang kami dulu. Atas keselamatan agama mereka dan mohon ampunan untuk bapa-bapa mereka jika mereka orang Muslim. Jadi bukan untuk berbangga. Orang yang memiliki nasab yang bersambungan dengan raja-raja ataupun kuasa-kuasa yang zalim dahulu bukan untuk dibanggakan. Sebaliknya, untuk disyukuri kerana Allah melihara mereka daripada bersikap zalim sebagaimana datuk nenek moyang mereka dulu. Dan yang keduanya adalah mereka berusahalah untuk mohon ampun kepada nenek moyang mereka dulu. Mohon supaya Allah mengampuni mereka di sana. Jika Muslim, jika datuk nenek moyang mereka adalah Muslim. Jika malah bersikap ujub, maka sungguh merupakan kebodohan yang nyata, yang senyata-nyatanya. Tapi jika sekiranya mereka bukanlah bersyukur kerana Allah menyelamatkan mereka, maka bukanlah bersyukur kerana Allah Subhanahu Wa Taala tidak membinasakan mereka bersama dengan datuk nenek moyang mereka dulu. Sebaliknya mereka bangga pula dengan nasab keturunan mereka yang jahat itu kata pengarang kitab-kitab Imam Al-Ghazali rahimahullah, merupakan kebodohan yang senyata-nyatanya. Yang keenam, ujub dengan banyaknya jumlah anak pelayan, budak, keluarga, kerabat, pendukung dan pengikut. Sebagaimana orang kafir berkata, kami lebih banyak mempunyai harta dan anak-anak. Nahnu aktsaru amwalan wa aulada. Surah As-Saba. Atau sebahagian orang mukmin berkata pada perang Hunain. Ketika dalam perang Hunain ini musuh dengan tentera Islam dengan tentera musuh itu sama banyak. 10,000 lawan 10,000. Dan sebahagian sejarah menyebutkan bahkan orang Islam lebih banyak lagi. Iaitu 12,000 tentera musuh 10,000. Maka menyebabkan ada di kalangan orang Islam yang bercakap sombong tanpa disedari. Mereka berkata kalau dulu lanughlabal yaum min qillah. Pada hari ini kita tidak akan ditewaskan lagi dengan sebab sedikit. Kalau dulu kita sedikit boleh menang, sekarang kita lebih banyak, apakah kita akan tewas? Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menjawab, sekarang kamu tidak akan kalah. Mereka sebut sama-sama mereka lah, sekarang kamu tidak akan kalah dengan jumlah sedikit. Lalu Allah SWT mentakdirkan berlaku ketewasan pada pusingan yang awal. Lalu mereka hanya menang, Islam hanya menang pada ketika itu dengan sebab pertolongan daripada Allah, bukan dengan sebab bilangan yang banyak itu. Terapinya adalah merenungkan tentang kelemahannya dan kelemahan mereka. Jadi terapinya adalah kita kena renunglah. Walaupun kita ni banyak, pengaruh kita banyak, kita kena ingat bahawasanya kita lemah dan juga orang-orang yang sekeliling kita pun semuanya lemah. Terapinya adalah merenungkan kelemahannya pada diri sendiri dan kelemahan mereka yang menjadi pengikut kita. Bahawa mereka semua adalah hamba yang lemah, tidak kuasa memberi manfaat dan bahaya kepada diri mereka sendiri. Tidak kuasa untuk memberi manfaat
ataupun tidak kuasa untuk menimbulkan bahaya pada musuh, ataupun tidak kuasa untuk mendatangkan manfaat pada diri sendiri, dan tidak kuasa untuk menangkis bahaya mudarat daripada diri sendiri. Kerana an-nafi' ad-dar huwa Allah. Kerana yang berkuasa memberi manfaat dan juga menimbulkan mudarat itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak golongan yang sedikit dapat mengalahkan golongan yang banyak dengan izin Allah, dan Allah beserta orang yang sabar. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Kalau sekalipun bilangan kita sedikit, kalau Allah nak bantu kita, Allah boleh bantu bila-bila masa. Kemudian bagaimana ia ujub dengan mereka yang dengan pengikut mereka, dengan pengikut-pengikut dia, dengan khadam-khadam dia dan sebagainya. Padahal mereka akan meninggalkannya apabila ia mati, lalu dimasukkan ke dalam kuburnya dengan terhina seorang diri. Tidak seorang pun dari kerabat, anak, kawan dan pendukung yang menyertainya. Bila kita mati nanti, kita tak akan disertai pun oleh siapa-siapa saja, pengikut kita kah, keluarga kita kah. Jadi macam mana kita nak berbangga dengan mereka? Padahal akhirnya kita akan tetap keserangan juga. Demikian pula mereka lari dari dirinya pada hari kiamat. Bahkan pada hari kiamat nanti masing-masing manusia hanya memikirkan diri sendiri, dia tak fikirlah kita. Sebagaimana Allah berfirman, pada hari ketika manusia lari dari saudaranya, mana tidak menghiraukan saudaranya. Bahkan dari anak, dari ibu dan bapaknya, mana dia tak akan hirau juga mak ayah dia, dan juga bahkan dari isteri, dia tidak menghiraukan juga isteri dan anak-anaknya. Yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Apa kebaikan orang yang lari meninggalkanmu pada saat anda menghadapi situasi yang paling genting? Jadi apa kebaikan yang kita bangga-bangga dengan manusia? Yang padahal kita sendiri tahu pada saat paling genting dalam hidup kita itu di mahsyar, mereka tak akan boleh tolong kita pun, bahkan mereka tidak hiraukan kita pun. Kerana mereka sibuk dengan diri sendiri. Bagaimana anda ujub dengannya padahal tidak ada yang bermanfaat bagi anda dalam kubur anda pada hari kiamat. Tidak boleh memberi pertolongan pada kita dalam kubur pada hari kiamat. Dan di atas jambatan lintas, ini as-sirat. Kecuali amal perbuatan anda dan kurniaan Allah. Itu yang kita kena banggakan. Yang kita kena menjadikan kebanggaan kita ni adalah beramal lillahi ta'ala dan juga fadlullah, kurniaan Allah itu. Kita hanya puas hati, kita hanya mengkagumi, dipanggil kurniaan Allah. Kita bahasa, ya Allah, kalau engkau mengurniakan kepadaku keredaanmu pun dah cukup dah ya Allah, bagiku. Aku dah puas hati dah ya Allah. Walaupun kau tidak kurniakan yang lain-lain. Bagaimana anda mengandalkan orang yang tidak bermanfaat bagi anda? Bagaimana tattakilu, bagaimana engkau boleh bersandar, boleh bergantung kepada orang yang tidak memberi manfaat pun kepada anda. Sedangkan anda melupakan Allah yang berkuasa memberi manfaat dan bahaya. Yang dialah yang berkuasa, sebagaimana kita sebut tadi, an-nafi' dan dia juga ad-dar. An-nafi' ad-dar, dua nama yang tak boleh pisah, dia mesti duduk sekali. An-nafi' tak boleh kita kata Allah itu yang beri manfaat saja. Tak boleh kita sebut Allah Tuhan yang beri mudarat saja. Dia mesti bergandingan. An-nafi' ad-dar. Tuhan yang beri manfaat serta boleh menimbulkan mudarat atau bahaya, dialah satu-satunya. Mati yang berkuasa mematikan anda dalam kehidupan, berkuasa memberi kehidupan kepada anda. Itulah sepatutnya kita dalam hidup kita ini, tawakal kita bukan kepada pengikut, bukan kepada khadam, bukan kepada keturunan, ke anak-anak dan sebagainya. Tapi tawakal kita adalah kepada Allah Ta'ala. Tinggal lagi dua faktor ujub dan juga cara merawatinya, iaitu ujub dengan kerana harta dan juga ujub dengan kerana idea atau pandangan yang kita rasa, pandangan kita tu hebat. Wallahu a'lam bishawab. Sehingga kita berjumpa lagi insya-Allah dalam bacaan berikutnya. Mudah-mudahan Allah memberkati dan memberi manfaat.
bagi kita. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.